Siapa Pizza Berry? Hello? Sabar jap. Aku tengah send link ke orang. Sabar jap. Aku tengah send link ke orang. Sabar. Buat lewat peace. Sabar. Okay. Siapa jaja? Siapa ni? Siapakah Pizza Berry? Afia. Aku tengah takut. Satu aku ajak korang. Okay. Wait, sorry dog. Okay, sorry. Sorry, apa? Aku rasa suara aku kuat. So, maaf. Yep. Yeah. Okay. Okay, sekarang aku dah confident. Eh, bihar dengan Afi. Awak betul lah. Aduh. Hello. Aku saja je hantar link sebab aku takut.
Kalau nak live, live lah. Aku main sampai malam. Bloodborne game lama kan. Bagi aku, bagi apa tu? Bagi aku Towers yang baru. Free nak left left lah. Aku kan dia jajak. Aku kan nampak itu. Okay. Hilang lah. Pizza Berry. Kenapa awak ajak dating dekat live saya ni? Bodoh tu. Terima kasih. Aku tahu aku gempak. Serius lah. Nanti aku dapat main lagi. As Abby. Abby sadar tu. Tak payah spoilers gila. Tak payah bagi tahu aku dah siapa mati. Masa ni kena jalan lah. Ini tempat tadi. Ni kena jalan lah. Magat. Mana? Sini. Sini. Oh, okey, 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 nampak, nampak. Nah.
tak nak keluar lidah. Tapi dia nak buat apa? Oh. Malukan. Lepas tu, Mira ni pergi mana? Lepas dah ayam 4 ni, kita pergi mana? Oh, sana? Mana? Okay. I thought this was down to the street. Tahu, aku dah lepas dah Pak Joel tu. Okay, aku dengar. Nazim, aku dah add kau. Bapa banyak, datang bawa geng aja. Aku mati ni. Simpan peluru. Fuck me. Oh,
siapa yang nak caw-caw lah. Aku tajir test life ni. Okay. Time to go. Here we go. Seattle. Get me the hell out of here. Yeah, too. I can lose you. The park.
Oh no! It's an ambush! Mati. Kenapa gua siap kau yang mati? Bye bye. Thank you for watching. Must be the scars. We see me during the call. Hospital. I'll buy it. You better not have strung Nora up. Okay. Here's the road to the hospital.
That sucks. Can fit. Please, don't do this. I was explaining something. I'll tell you about it. Just stop me. Listen. They are nested with sin. And what is free? Holy shit. No! No, no! Ni bukan Twitch lah. Twitch boleh donate. What? Dragon! Aduh. Angel! Ah!
Tolong. Tidak ingat. Ayah. Now he is free. Now he is free. Search for stragglers. May she guide us. What am I? Do you hear what Lily did? I did. Straggler! Get them all! Oh, ayo! What? Kenapa? Ada juga. Okey. Semua datang sini. Aku tak payah gerak. Steady yourself. Mana dia? Astagfirullah.
be the last thing you see! Estou a ver, tu, ó, bicho. Dua orang. Siapalah dua orang ni yang masih tengok.
Don't see anything. Fuck you. It'll be her. Quiet.
juga orang. Came from over here. Keep eyes for stragglers. Oh, mau join? Ah, aku tengah live. Sekejap, kalau kau jerit, kalau kau cakap, diorang boleh dengar. Takut dah. Oh. Nak mesti nuk. Gantul. Dia jahat lah. Kalau Intan tak bunuh dia, dia bunuh Intan. Gitu. Ramai pula. I'll be down. Ah, okay. Oh, damn the city. Go get in. And where's that fucking hospital? Okay. Siapa yang tengah tengok ni? Mira ke Biha? Tak ada seorang je. Ke Shafira? Afi? Mana? Mana orang? Mana orang? Mana?
I'm going. What the good is this? Ya, hello. Masih ada di sana tu. Hello. Hello. Ini kelakar. Tak buat ya. Aduh. Tak buat. Don't let her escape. Apa? Aduh. Tak ada homework ke? She's running! Wow.
Mati dah. Power. Cepat sekejap. Okay. Ini baru best. Tak baik kapak ni. Yeah. Better still be there, Nora. Thank you.
yet? Shit. April, no one was looking. Hello. I will be your friend. Don't make a fucking sound. Hands up. Is he? Is he? Do you know a girl named Nora? Sure, yeah. Where is she? In the hospital. Where in the hospital? They're clearing out the upper floors. She's somewhere in there. Word is we're almost wrapped up. Good. I got my girl waiting for me at the fire. You shitting me? They put you in jail again? Hey, we get the job done. I bet you do. Oh, this is not fair. I'm telling you, man. Data soldier. It makes these shifts so much easier. Sure. I'll keep that in mind. Fuck. Sounds like scars are getting closer. That's our guys executing those freaks. Hey, did you hear why we're all getting called up to the FOB? I heard that Isaac wants us to retake all of downtown. Maybe we might take the fight for them. No way. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy. What I heard. Thank you.
is that? Go. Quiet.